sekali tu manusia nak molek di mana? Molek amale kita dengan Allah Ta'ala. Ajawi baik kita dengan Allah. Allah Ta'ala atas maya untuk nampak molek ke kita dengan dia. Habis tu nak semaya ni kena jaga molek. Habis tu ingat lagu mama. Inna awwaluma yuhasibul abdi yaumal qiyamati as-salatu. Awal-awal utama sekali, sepenting-penting sekali amalan kita yang Allah Ta'ala nak periksa selepas pada kita mati adalah as-salah, semaya yang pertama yang Allah Ta'ala nak periksa selepas pada kita mati. Semaya kena molek. Orang semaya tak molek ni, Allah, Nabi ibarat Nabi kita semaya ni ke ibarat mai sepuluh muka reptino, sepuluh muka ni. Zakat sepuluh dengan kaki, haji supaya dengar tangan. Apa lagi? Nah, puasa supaya dengar kulit. Tapi semua tu samkan di mana mama dia? Samkan di muka. Orang tino wi muka jangok so yo. Alah kaki tepok pun tak apa. Cayo mo. Kita tengok orang tino sok orang misah. Jangok orang tino tu. Kita kata eh kawin kenal ke dalam tu meyah tu jangok sangat tu. Orang mau kata ni, jing, Allah, tino tu jangok muka saja yo, kaki hitam, tak apa. Dia muka jangok so, kaki cekok pun tak apa mama, bertuak pun tak apa. Langsung muka jangok dulu. Ibarat seperti tu, amalan kita semua ni ke, wismaya lu Allah Ta'ala terima. Amalan lah walaupun tak boleh, Allah Ta'ala kira kata boleh. Wismaya so, habis tu sepenting-penting kita jaga semaya. Salatul rajuli fil masjidi wa salatul mar'ati fi baitihi. Semaya orang jatuh dalam masjid wa salatul mar'ati semaya orang tino fi baitihi dalam rumah. Sampai tu ingat tahu mama dia orang jatuh mana suka semaya di rumah mama dia luar-luar belikan kano wi abe ya bakar ya bukan jatuh ya tino tu gitu. Orang tino ni, orang tino nak ingat ni. Sampai tu orang tino mudah ya orang tino. Orang tino ni boleh pahala jemaah walaupun ia semain sorang. Tapi orang tino dapat di pahala jemaah. Bila? Apabila ia suruh abe dia semain. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abe, ni orang abe pergi semain jemaah lagi. Bining kesal ke abe ia belah tu, bining dia semain. Orang tino tu, walaupun ia semain sorang ni, pahala. Supaya dia semain berjemaah. Adalu alal khair kafa'ilihi. Tunjuk di atas jalan molek tu ke. Supaya dengan dia buat dah. Ni orang betina. Kita orang betina. Kita suruh hati orang datang tu. Apa? Ni orang betina. Kita semaja lagi. Dah orang betina kita yang suruh pulang. Kita bilang. Orang betina amal rumah. Kalau orang betina. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baik. Orang betina. Gak lelemu ke? So kita gak lelemu. Buat orang betina. So kita gak lelemu. Eh, orang tino ni yang meminta sawai. Biar minta izin, minta molek lagi. Orang tino ni yang pelak-pelak. Hei, kadang-kadang dia minta izin orang tino mo. Minta izin biar kita semayin. Dah apa? Kita dah semayin lagi rumah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dia lalu ni lelaki orang tino kita. Dia pesan kata. Ya tapi, orang yang gini nak ni. Ya, yang minta izin. Pak kita nak buat gini. Hai nak tanya kita nak. Kita nak oh. Bismillahirrahmanirrahim. Baik nak gini nak ni. Alhamdulillah. Tak ada kamu. Hei, kacik-kacik amuh ngok. Kok dia? Jadi bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Baik nak gini nak ni. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allah. Dia orang yang tino minta izin nak ada kamu. Hei, setengah bini tu dah. Minta izin dah tahu tu syak. Dia dah tahu tu dah. Start untuk perang. Kau lagi ni nak ni. Perak lagi. Lah, waktu bukan minta izin tu goyak lagi panggil. Yo minta izin belum pada tu kena ya. Be, boleh ke dah amma nak gi dinak ni? Boleh ke tak leh be amma nak gi dinak? Orang tino yang besar sekali dia minta izin. Ingat tak? Tu orang tino, keredaan seorang isteri di atas suami redha kepada dia. Orang tino mana witok laki kena kepada dia. Witok laki redha kepada dia. Orang tino ahli syurga. Keredaan Allah Ta'ala kehadap orang isteri di atas tok suami dia kena kepada dia. Orang tu pisah wa'wi ambil dia kena pada dia. Habis tu kita orang jatuh ni misal pergi kau jatuh sikit deh tu bila deh orang jatuh ni yang meminta eh hey, luwe-luwe kita kena tukar kerja dengan bini kita. Nampak bini kita dah menanak dok ha dek yah mai ben menanak si kena tukar dek. Mana ha? Itu menanak we main ben anak si. Dia yah gitu tidur ati. Orang jatuh kena ajar tukar ati. Napa dah? Hok tino pun jangan sedak.
Ni orang betina ada juga abah abah yang buat belaka dia royak orang. Hai mu buat apa main nak rumah? Ku duk saja ya aku. Pahmu beku laka. Ya aku nak rekah. Be orang betina pun kena katuk uluk imolah jadi main goyak.